Hi guys. Okay. Tiga orang budak ni, siapa yang nak kena sunat hari ni? Angkat tangan. Siapa dia naik ke terpanggil? Fatih? Nak sunat? Kenapa Fatih tak nak sunat? Dia nak sunat. Okay, macam mana perasaan? Takut? Tidak takut. Oh, power. Okay, nanti kita update lagi lepas sunat, okay? Macam mana dia punya perasaan. Okay, subscribe video ni. Bye.